Assalamualaikum, selamat pagi, selamat tengah hari, selamat petang kepada semua fotografer dan juga bukan fotografer. Welcome back to my YouTube channel. Hari ini saya dan juga videografer baru saya akan buat satu review tentang iPhone 14 Pro Max, di mana saya telah pun upload gambar-gambar yang diambil menggunakannya di Instagram saya dan sudah menerima banyak pujian dan juga orang terkejut dengan fungsi-fungsi baru ataupun kelebihan-kelebihan baru yang berada di kamera iPhone 14 Pro Max ini. Jadi hari ini di tangan saya ini ada iPhone 14 Pro Max. Saya akan reviewkan benda yang sama juga, iaitu kamera-kameranya. Kita akan ada the most anticipated one, 48 megapixel, betul? Iaitu raw mode dan juga portrait mode dan juga semua jenis mode. Hari ini kita nak cuba tengok sambil kita berjalan naik tangga Batu Cave ini. Jadi tanpa membuang masa, jom ikut saya. Okey, sekarang ni jam menunjukkan pukul 12 tengah hari. Bermaksud kalau fotografer kan, kita tak suka sangat lighting ni sebab dia harsh. Harsh dalam bahasa Melayu adalah apa? Harsh? Kasar. Oh, kasar. Yes, you got me. Okey, maksudnya lighting yang agak mencabar untuk portrait kan. Tapi tak apa, kita cuba juga tengok sebab saya nak cuba on a bright light dan juga di dalam nanti kita ada dalam gua sana kita ada low light. So kita boleh cover dua-dua lah, daylight dan juga low light. Let's go. First kali kita nak cuba dia punya ultra wide mode, di mana kita nak ambil gambar burung ni, kita cuba dapatkan shot dia terbang. Wide mode cantik lah, betul tak? Okay, jom kita tengok composition yang best dulu. First kali kita kena turn on kan raw mode dekat sini, ada raw kat atas tu. Dan pilih, nampak? Oh. 0.5. Okay, jom. Oi. Nice, one more time. Come sini. 1, 2, 3. Okay, very nice. One more time. Oh, eh. Kena ambil ni. Shot ni. Okay, one more, the best one. Nice. I think I got it. Okay. Untuk gambar, apa dia akan biasalah. Letak kat sini before edit dan juga after edit. Raw mode. Raw mode, ultra wide mode. Before and after. Okay, untuk ultra wide lens, dia tak pakai 48 megapixel, dia pakai 12. Tapi saiz dia pun tetap besar juga. Kat sini kita tengok 27 MB sebab kita pakai RAW. Kita tengok nanti, saya tak edit lagi. Nanti kita tengok macam mana keupayaan nak edit gambar RAW dekat daylight macam ni. Untuk wide mode, ultra wide. Jom. Kita nak cuba approach orang ke sekarang? Okay, boleh. Untuk kita buat portrait mode daylight. Okay tak? Sebab saya punya posting portrait mode dekat iPhone, dekat saya punya Instagram, banyak dapat sambutan sebab orang kata portrait mode kali ni best. Jadi kita cuba tengok sekarang dekat tempat yang panas macam ni. Jom. We have one single talent right here. So we basically wanna focus on the portrait mode on the latest iPhone. Okay. So I'm gonna try on you the 1x mode first, which is the wide portrait mode. Okay, can you pose for me? Alright, let's go. What's your name? Kate. Alright, so we're gonna have this as your background. Yeah. Can you stand here? All right. So I'm gonna turn on my. So we're gonna try the portrait mode for the one which is wider focal length for iPhone. Okay, I'm gonna have your. I'm gonna need your. You to look that way first. Just looking that way, but your body facing me. All right. Nice. One, two, snap. Another one, snap. Okay, I might wanna have one foreground. Like focusing on the lens. Can I have your hands? Yes. Okay. Like don't take my photo like that. Okay. Like pointing to my camera. Okay. Okay. As if don't take my photo like that. Oh, okay. Okay. All right. And nice. Nice. Can you smile? Can you laugh? Nice. Very nice.
Very nice. And last one, can you like taking a selfie? Yeah. All right, the last one. My English is not so good today. I don't know why. Usually I speak fluent English. All right. So, from a higher angle, I guess. Okay, try. Okay, nice. 1, 2, 3. Another one. 1, 2, 3. Very nice. Nice. Got it. It's very nice. This is what I want to try to review. The blue part. Okay. And your face is clear. Yeah. You got what I mean? Cool. Alright, thank you so much, Kate. Alright, no worries. Okay, so seperti yang saya dah post kat Instagram saya, portrait mode kali ini dia boleh detect foreground, iaitu tangan dia tadi tu, dan juga subject, dan juga background. Korang boleh tengok kat sini gambar yang terpilih, before edit, after edit. Portrait mode 1X. Apa kata anda? Let's go. Okay, sekarang kita nak panjat tangga ni. Jom panjat sama-sama dengan saya. Walaupun kadar fitness saya dah menurun, saya akan panjat slow-slow. Let's go. Eh, sebelum tu, sebelum tu Syakir, mari kita ambil gambar belakang sikit. The whole stair. Boleh? Boleh. So, kita akan gunakan 2X kat sini. Okay, untuk 2X. Okay, untuk 2X. Abang ni suka guna 2X sebab previously dekat iPhone 13 Pro Max, 13 Pro Max dah tak ada 2X. I don't know why. Tak ada. Tapi sekarang ni dekat 14 Pro Max, dia ada balik 2X ni. Jadi, sebab saya sukakan focal length dia, kita guna 2X kat sini. Raw mode juga. And kita nak snap the whole stair case. Snap. Nice. Ada orang turun pula tu. Nice. Nice. Korang boleh tengok kat sini. Before edit, after edit, menggunakan iPhone 14 Pro Max on 2X mode. Raw mode. Okay, jom kita naik. Saya nak cari satu subjek yang kita boleh buat 1x 48 megapixel tu, sebab saya kalau boleh nak crop gambar tu to the smallest detail. Dan kita dan kita nak tengok sejauh mana detail 48 megapixel tu, tapi kita kena gunakan 1x mode. Jadi kita cari subjek yang khusus for that. Let's go. Okay, untuk 1x 48 megapixel, abang dia akan cuba ambil gambar ni, scenery ni, dan kita akan cuba tengok bila kita crop raw mode juga and snap. Atas sikit, bawah sikit. Snap and snap. Got it. Okay, ini gambar yang kita ambil tadi, 48 megapixel. Tengok saiz dia 86 megabyte. Dan cuba kita zoom, nampak tak dalam ni saiz screen record je ni. Okay, bila kita zoom, sebab ini raw, saya rasa ini kena proses dulu baru kita boleh dapat detail. Tak apa, kita tunjuk dulu Syakir. Ini before edit dan juga ini after edit. Okay, kalau nak tengok crop, mungkin my videographer boleh tolong cropkan untuk korang. Kat sini korang boleh tengok gambar yang dia crop up to maybe 10x ke berapa x, I don't know. Crop lah sampai detail yang korang boleh tengok kat sini. Okay, betul ke nak naik sampai atas ni? Kita baru hanya 10 meter dari bawah, tapi saya rasa kita kena paling berjaga-jaga dengan whatever in our pocket, sebab monyet-monyet kat sini bukan boleh percaya ni kan. Kunci kereta semua dia ambil. Ya, tu pak. So kena simpan lah barang-barang berharga dalam poket. Jom, slow-slow. Kita cuba portrait mode 2X. Kita approach orang dari atas. Eh bro, berhenti kejap, saya nak ambil portrait mode 2X. Sebab tadi kat bawah kita guna 1X kan. Now kita nak guna 2X, which is my personal favourite focal length dekat portrait mode 2X. Let's go. Ni yang Mak Saleh ni kot, yang baju kuning ni, sebab dia kontra kan baju dia. Boleh? Boleh. Nampak? Okay, jom kita cuba. Bunyi tak aku bengah dalam audio? Hi bro. Over there. Nice. I'm scared he will snatch my phone. Where are you from? Italy. What's your name? Jordan. Jordan. Like Michael Jordan. Like Michael Jordan. Okay. If you can see. Okay, I'm gonna use 2X mode. I'm gonna move closer to him. All right. Okay, and can you look that way? Nice. 1, 2, 3. No, like I'm just gonna, you know, like taking photos of you, taking selfies, not real selfie. Okay. Okay. Ah, okay, understood. Yeah. Understood. Do you understand my English? Yeah. My English is very broken today. I don't know why, because I ate potato in the morning. Yeah, I guess. Your English is good. Maybe mine is not. It's okay. So I'm just gonna use your shirt color as, you know, contrast to the background and snap. That's okay. Like that. Okay. Another one, can you put your hand higher? Nice. 1, 2.
What about without selfie? No selfie. No selfie. All right. Just smile to the camera. Nice. And snap. Another one. And snap. I think I got it. Yeah. Thank you so much. Cool, your name again? Jordan. Sorry? Your name again? Giordano. Giordano from Italy. Yeah, I say Jordan. It's easier. To the camera. Two hands. Two hands. I'm going to invite you to eat pizza at my place. Right? Okay, thank you. No worries. Let's go. So it's... tiba cakap English kan? Susah sikit lah nak dapatkan subjek yang proper because everybody is, you know, penat. Then kita nak komposkan background yang cantik in the middle of, you know, tengah-tengah panas ni susah. Tapi saya cuba dapatkan portrait yang best menggunakan 3X nak ke? Tak payahlah 3X eh. Kita buat 2X je. Jom naik lagi. How do we ask them to take photos? No, I'm going to ask you for a photo if you don't mind. Yes. Yeah. Do you guys just do it? Yeah, just a moment, please. She said of course. Okay, we're going to use the same focal length, I guess 2X like just now, right? So I'm going to use 2X for you because I'm going to need the background as well. All right? So maybe I'm going to need you to sit down on the center of the stair. And the red color will be your background. Nice. Very nice. Is my English okay? Is my English okay? English is not, my first language. All right. So what's your name? Wafa. Wafa from? Morocco. Very nice. Okay. Okay, I'm going to turn on the screen record first. Right? I'm going to take your like 5 minutes. Okay. And could you smile for me? Nice. You are a model yourself. Nice. This is no need to be specific on this one. She know how to pose. Nice. Okay, I need the cheekbone. Nice. Are you an Instagram model? Yeah. No, not. Yeah. Are you a real model? No. Yes. Nice. Yes, she the is. Portrait mode is very beautiful. And I like this. Can you do more laughter? Nice. No, I'm not gonna. Nice, nice. All right. I like your skin tone. Nice, very nice. Okay, look at the camera. Nice. And the last one. Nice. Got it. I got a bunch of them. So you are my savior of the day. Aww. You saved the video. I'm see the photos? Oh, nice. Aww. It's very nice, right? It's really nice. So if you don't mind, can I get your email so I can send these photos to you? You have your Instagram? Yeah. Yes, I do have. Come on, Shakir. Say hello to my camera. So say hello to my hello. Viewers. He's the best photographer. I am the best. I am the best photographer. All right. So this is my Instagram. You can type your name so I can DM your, photo. Thank you so much. Should we climb up together? No, we should find contents down there. Bye bye. Thank you very much. Jom pilih satu. Okay. Okay, saya tak tahu saya pilih yang mana satu yang terbaik tadi sebab saya rasa every post yang dibagi tadi semuanya terbaik. But I have to choose one. Okay, ni before edit and after edit kalau saya edit 2X mode. Apa kata anda? Beruk, jom. Okay, sekejap kita recap daripada bawah tadi. Kita dah buat ultra wide untuk burung. 2X untuk tangga. 1X untuk portrait kat bawah. 2X untuk mamak tu tadi, Italia tu. Dan 2X juga portrait mode. Sebab saya rasa highlight of this video adalah portrait mode dan juga 48MP, betul? Okay, jom. Okay, jadi kita nak masuk dalam which is keadaan dia low light. Jadi saya akan cuba dua mode, ultra wide. Dengan cerita ultra wide kali ni, low light dia perform. Dan juga of course nak guna 1X 48MP tu. Di mana saya akan tunjuk juga lagi before and after. Before edit dan juga after edit, how sebenarnya 48MP ni sebenarnya? How? Jadi tanpa membuang masa, mari kita tengok. Let's go. Okay, saya nak cuba 1X mode dekat sini di mana cahaya masih lagi ada. And snap. Okay. Okay. Sebenarnya kan, apa yang saya perasan dekat raw mode 48MP ni, bila kita snap, dia akan loading kejap. Dia akan ambil masa untuk proses because it's a big file, saya rasa. But that's not a problem for me lah.
Cumanya dia akan jadi masalah bila kita nak buat macam burst mode ataupun kita nak snap shot cepat. So kalau raw mode, nasihat saya, if you are shooting in raw mode dekat iPhone 14 ni, Pro ataupun Pro Max, kena ambil masa satu-satu. Betul tak? Kalau you nak cepat-cepat, pakai JPEG je lah. Okay, gambar tadi saya ambil, tengok kat sini before edit dan juga after edit. Dan juga if Syakir boleh zoom, macam mana? Before edit, after edit dan juga zoom. Zoom. Okay, let's go. Okay, sekarang apa dia nak cuba ultra wide mode, low light. Ini low light ke? Low light jugalah kan, compare tu kat luar. Menggunakan raw mode, tapi ultra wide mode tak ada 48 megapixel, dia pakai 12 sahaja. Tapi kita tengok juga keupayaannya. Kata Syakir, ultra wide mode kali ini low light dia dah improve. Jadi kita nak tengok macam mana. Jadi kita nak ambil gambar ni, composition yang ini. Sekejap, saya lupa nak screen record, nanti kena marah dengan Syakir. Okay, composition yang ini kita turn on raw kat sini dan 0.5, jadikan ini sebagai kita punya point of interest and snap. Snap, cantik orang berjalan. Snap, alright. I think I got it. Okay, ini gambar before edit dan juga after edit. Dan saya rasa tak perlu zoom kot sebab ni 12 megapixel. Tengok dulu lama-lama, before edit, after edit. Dan tengok before edit ni lah, sebab low light dia dekat yang bahagian before edit ni macam mana. Saya edit, saya letak tone je. Macam mana, improve tak? Okay, and saya rasa last code untuk hari ni, saya nak cuba 1X 48 megapixel raw mode low light. Ingat tak 1X 48 raw mode, apa lagi, low light. Let's go. Saya dah buka screen record. Kita ambil tangga tu sebagai kita punya point of interest. 1X kat sini, raw mode and snap. Ni tak apa-apa low light ni. Okay lah kan. Snap. Nice. Okay, betul, kita highlightkan dia punya dynamic range sekali. Okay, okay, jadi korang boleh tengok kat sini, ini before edit SOOC dia, dan juga ini after edit, letak tone dan sebagainya. Dan if possible, Syakir boleh zoomkan gambar ini kepada beberapa focal length di atas ini, dan korang decide macam mana. Bagi saya 48 megapixel dia memang legit. Okay, jom kita buat closing kat depan sana. Jom. Okay, jadi memandangkan saya pengguna iPhone 13 dan juga 14, saya ada dua-dua lagi, di mana saya ada terima soalan, jauh tak beza 13 dengan 14 ni? Bagi saya personally, sebagai seorang fotografer, dekat kamera dia tu ada significant difference yang saya rasa fotografer je boleh tengok. Di mana bila kita turn on kan raw mode itu, raw mode itu kita perlukan information yang banyak. Itu yang kita perlu, dan itu yang ada dalam iPhone 14 Pro Max kali ini, iaitu information yang banyak dalam satu raw file, iaitu yang 48 megapixel itu. Sebab tu saya agak terkejut mula-mula bila tengok raw file dia, sebenarnya bersaiz 78 MB, 80 MB. Sebenarnya memang betul, information di sebalik gambar tersebut memang banyak. Dari segi shadow dia, segala apa, kalau you nak buat edit macam mana sekalipun, dia agak susah nak rosak lah gambar tersebut. Itu untuk perbezaan dari segi raw mode 48 MP. Dari segi portrait mode, nothing much. Tapi kita boleh tengok di mana cut out bokeh tu lebih, if not perfect, lebih better dari previous model 13 dan ke bawah. Dan yang lain-lain saya rasa nothing much. Ultra wide mode kita dah guna, low light pun kita boleh edit kan sekarang. Jadi bagi saya, kepada sesiapa yang nak upgrade daripada 13 ke 14, dan kalau anda adalah fotografer ataupun fotografi enthusiast, ianya berbaloi sebenarnya untuk anda. Tapi kalau dari segi design dan sebagainya, saya rasa boleh tunggu iPhone 15 kot. Dan pendapat saya yang terakhir adalah, saya masih lagi belum puas explore kamera dekat iPhone 14 Pro Max ini, di mana ianya hasil-hasilnya agak, bagi saya, surprising. Macam wow, wow, wow dan sebagainya. Jadi stay tune for the next video, saya akan review benda-benda lain pula. Jangan lupa like, comment, share and subscribe dekat YouTube saya. Jumpa lagi, bye, assalamualaikum.